experience. Hai, apa khabar? Hari ni saya baru lepas pulang daripada service center, hantar kereta nak service, dan saya naik Grab. Tapi kali ni Grab yang saya naik bukan Grab kereta biasa, tetapi taksi. Ya, taksi pun boleh buat Grab. Ya, tak ada masalah dah sekarang. Jadi bersama dengan saya hari ni ialah Uncle, apa nama kan? Nama saya Kalianan. Kalianan. Ha. Okey, so kita dengar apa cerita Uncle ni tentang kereta dia. Dia bawa Proton Persona, dan saya boleh cakap dengan awak ya, Proton Persona dia ni senyap gila-gila. Ha, kita tanya apa rasa. Okay, ya. Apa mileage kita Uncle sekarang? Sekarang saya 530,000 kilometer. 530,000 kilometer. Kereta ni umur berapa tahun dah ke? Okey, dah 4 tahun 6 bulan. 4 tahun 6 bulan. Uncle memang ada rekod untuk servis kereta ni semua. Ya, saya kalau ikut rekod saya ya. Dan setiap sebulan saya tukar minyak hitam. Oh, so servis. Bil apa semua, receipt semua Uncle simpan? Sebenarnya tidak, tapi saya catik. Catik down. Write down lah. You write down how much you spend for the servicing and all lah. So kereta Uncle ni memang antara Persona taxi yang paling senyap saya pernah naik. What is your secret Uncle? Sebenarnya itulah masalahnya, saya satu orang yang bawa. Dan maintenance saya sentiasa jaga. Apa-apa ada bunyi, terus menerus saya pergi buat. Terus buat lah. Terus buat. So ini taxi Uncle ni guna NGV? NGV dan petrol. Dan petrol. So ada masalah dengan enjin ke? Masalah enjin kerana natural gas. Oh, so enjin ni kena tukar ke? Saya pernah tukar, 3 kali sudah tukar. Kereta ni umur dia 4 tahun setengah? Ya, 4 tahun 6 bulan. 4 tahun 6 bulan dah 3 kali tukar enjin? Ya, saya. Setiap kali tukar enjin berapa? Bilang ke? Yang ikut saya sebenarnya 3 kali pun sekali saya buat 2,800. Kosnya 2,800, semua kena tukar, valve-valve semua. Apart from the engine, apa lagi yang ke tukar to make sure that the car is quiet? Sentiasanya low arm dan dia punya bush semua dalam 6 bulan mesti kena tukar. Setiap 6 bulan dia punya bush dan low arm semua kena tukar. Kerana, boleh saya cakap lebih sedikit banyak, boleh. Sedikit tambah. Kerana di dalam kawasan perumahan, jalannya tak elok, semua lubang dan bongkolnya banyak. Jadi kita naik turun bush tak tahan. I see. Ini masalah dia. So ini taksi yang ke berapa Uncle? Keempat. So before this taksi apa Uncle bawa? 3 buah kereta saya guna sebelum ini adalah Iswara. Okey lah, Iswara. Iswara best, one of the best engine. The because, best ya? Mitsubishi engine. Okey. Alright Uncle, good luck and thank you Uncle for the information. Terima kasih.